Selangor pula berjaya memintas Kedah untuk melonjak ke tangga ketiga liga dengan 16 mata selepas mencatat kemenangan 2-1 ke atas PKNP FC di Stadium Shah Alam. Dominasi skuad The Red Giants jelas nyata dengan gol pembukaan minit ke-13 hasil sepakan penalti Sandra Da Silva mendoka selepas Abdul Halim Sa'ri dikasari Ibni Khuzaimi. Beberapa percubaan tuan rumah selepas itu gagal diterjemahkan kepada gol hinggalah minit ke-78 jaringan Syahni Safari. 5 minit sebelum tamat perlawanan, PKNP FC berjaya mengurangkan defisit gol menerusi rembatan kencang pemain gantian Fazrul Hazli Kadri. Whistle penamat, Selangor 2, PKNP FC 1.